Pandang kamera pandang depan. Abang tak tangan sini bang. Abang tak tapak lu. Ha macam tu. Ha okey ya. Yeah. Ni cincin tu ah tadi ah. Kesawa. Boleh lah depan sikit. Sama-sama pandang. Oh, yang tu cepat. Salam. Okey. Senyum. Satu, dua, tiga. Lepas tu senyum lagi. Hindari sikit lah. Takut lagi lengkap make up pula. Okay, pandang depan. Duduk pandang depan. Pandang kamera. Ready ya. Satu, dua, tiga. Okey. Okey, ready. Satu, dua, tiga. Okey, sini pula. Ready ya. Satu, dua, tiga. Masa berkuat dah. Okay, ready. Satu, dua, tiga. Ada kucing. Okey, sini pula. Ready. Satu, dua, tiga. Ah, okey. Okey, satu, dua, tiga. Nak balik dah, nak balik dah. Cepat, cepat. Okey, satu, dua, tiga. Okey, satu, dua, tiga. Ha, freestyle tu. Belah sini seorang lagi. Boleh tak? Okay, ready. Okay, one more. Satu, dua, tiga. Okay, freestyle. Sampai ke apa? Kedua. Tapi dah lajak awal. Ha? Dah kira orang ramai awal. Kira, tapi start pukul 11.30 sampai pukul 2. Ha? Nanti nak main awal tu. Pukul 11 sampai. Tak suka makan.